Faragus. Okay, emang kembali lagi dengan video yang baru tapi hari ni lagi best, okay? Sebab apa, hari ni 1 Disember 2020 dan Vala telah launch 12 punya special promotion yang mana Faragus boleh buat pembelian RM200 dan ke atas boleh purchase any tudung Vala yang menggunakan Tracy NC Tag. Lepas tu, ya Allah, best sangat. Sebab apa, emang excited sangat. Sebagai contoh, Faragus Grab yang pertama ni yang saya akan tunjukkan, bawa keliling Atufa yang berharga RM802. Lepas tu, Faragus layak untuk dapat 2 helai untuk pilih mana-mana colour yang Faragus nak. 2 helai bawal mini 60.01 yang berharga RM136. Tapi emang nak bagi dengan harga RM50 saja. Oh my god. Okay, jom kita tengok bawa keliling Atufa colour apa yang ada. Okay. So, bawa keliling Atufa, dia punya design macam ni. Okay, makan pakai. Color dia sangat cantik. Jangan tanya nak design lain color ni tau. Sebab ada untuk bawa keliling Atufa sahaja yang berharga RM802. Haa, lepas tu kan. Okay, ambil 2 helai, ambil 2 helai. Bawa mini 60.001. Emang nak bagi dekat Faragus ni dengan harga 2 helai tu RM50 sahaja. Oh my god. Kan kita dah save RM86. Aduh, macam mana ni kan, shopping jangan tak shopping Faragus. Okay, so Faragus Grab bawa keliling Atufa ni dengan harga RM802. Lepas tu Emma bagi 2 helai bawal mini 60.01 dengan harga RM50 sahaja. Mana nak dapat kalau hari biasa kan, Emma nak bagi less RM1 pun tak boleh. Ha, tapi hari ini special. Sehingga 13 Disember, Emma bagi less sebanyak RM86. Okay, sangat-sangat banyak. So, ni bawa keliling Atufa. First colour, kita ada colour yang kedua. Mudah sahaja untuk order. Screenshot. Lepas tu terus WhatsApp Emma 012-884-9796. Okay, ha, next colour. Semua colour best-best ni yang kita sediakan. Okay. Alright, design dia keliling macam ni. Okay, membangun sikit. Dia keliling kat bucu ni ada tebal sikit macam tu. Sangat cantik. Satu helai RM802 sahaja. Okay. Design yang cantik. Keliling macam ni. Lepas tu, boleh dapat 2 helai bawal mini 60.001. Okay, dengan harga RM50 sahaja. Oh my god, sangat-sangat jimat. Faragus save RM86. Okay, kalau berminat, boleh WhatsApp Emma 012-884-9796. Bawal keliling Atufa, sekarang kita tengok bawal anchor bucu yang berharga RM111 sahaja untuk satu helai. Dan untuk special 12-12 punya promotion ni, Faragus boleh buat pembelian any design, okay, yang harga dia RM200 dan ke atas. Lepas tu, Faragus layak untuk dapat 2 helai bawal mini 60.01 dengan harga RM50 sahaja. Jadi, Faragus dapat dapat bawal design dan juga dapat bawal basic dan save sebanyak RM86. Okey, jadi kita tengok sikit close up untuk bawal anchor. Okey, bawal anchor dia ada satu sahaja dekat bucu ni. Okey. So bila kita pakai dia akan nampak dekat bucu cantik sahaja. So boleh screenshot dan terus WhatsApp Emma 012-884-9796. 12-12 punya promotion yang bermula hari ini 1 Disember sehingga 13 Disember. Okay, Faragus boleh dapatkan, sebagai contoh, boleh dapatkan bawal nautical ni tabur 100 yang berharga RM885 untuk satu helai. Lepas tu, Faragus boleh add on $12 bersamaan dengan RM50 untuk dapat 2 helai. Okay, 2 helai bawal mini 60.001. Jadi, Faragus boleh dapat 1 bawal design dan juga 2 bawal mini 60.001 dan penjimatan sebanyak RM86. Ha, bawal mini 60.001 ni
Kalau beli 2 helai pada hari biasa, harga RM136. Tapi untuk 1 hingga 13 Disember ni, Emma nak bagi 2 helai ni dengan harga $12 sahaja ataupun dengan harga RM50. Okay, so ini close up untuk bawal nautical tabur 100 yang berharga RM885 sahaja. Okay, memang sangat cantik. Warna light pink ni memang sangat orang kata senang nak matching, very light punya colour. Okay, Balagus boleh screenshot, lepas tu terus WhatsApp Emma 012-884-9799. Dan seterusnya, special untuk 12-12 punya promotion ni, kita ada bawal mahno yang berharga RM470. Design dia dekat bucu macam ni, sangat-sangat cantik. Lepas tu, kan, sebab special punya promotion sempena 12-12 ni, okay, Balagus boleh dapatkan 2 helai bawal mini 60.001. Beli 1 bawal design, sebagai contoh ambil bawal mahno ni yang berharga RM470. Lepas tu, Balagus hanya perlu add on $12 ataupun dengan RM50 untuk dapat 2 helai bawal mini 60.001. Lepas tu kan, banyak sangat yang mana bagi ni, boleh pilih colour. Ini Emma bagi contoh sahaja yang paling dekat nak colour apa. Emma, kalau saya nak sama colour untuk bawal mini 60.001 2 helai tu, boleh ke? Boleh sahaja. Okey, nak 2 helai tu black dua-dua boleh, nak dua-dua tu off-white ke, boleh sahaja. Okey, dan penjimatan sebanyak $12 ialah okey, bukan, dengan harga $12, Balagus boleh jimat dengan harga RM86 adalah penjimatan yang sangat banyak. Okey, jika berminat boleh cepat-cepat WhatsApp Emma sebab promotion ni 13 hari sahaja sis. Okey, kalau lambat nanti design-design yang cantik macam ni akan habis. So boleh screenshot WhatsApp Emma sekarang 012-884-9799. Design design best tau. Ada 1 helai sahaja, warna yang sangat cantik, kod pink purple, dan design ni ialah bawal Nova 10. Boleh tengok close up. Dan harga untuk bawal Nova 10, harga dia RM414 sahaja untuk 1 helai. Okey, lepas tu Balagus, tak ada dead lah yang ni. Balagus boleh add on $12 ataupun RM50 tambah. Okey, contoh lah yang bagi. Okey, Balagus ambil bawal Nova 10 ni harga RM414. Lepas tu tambah lagi $12. Sempena 12 punya promotion. Ataupun tambah RM50 lagi, Balagus boleh dapat 2 helai bawal mini 60.001. Sebelum ni pernah tak dapat 2 helai ni? Mana nak dapat ni? Tudung Vala, okey, tudung Vala material void crystal yang cantik macam ni dengan harga 2 helai tu RM50 aja. Tak dapat okey kat tempat lain, dan dekat Vala Scarf ni pun special untuk 12-12 punya promotion sahaja. Special kita bagi untuk Vala Girl. So ini ialah bawal Nova 10. Okey, owning tak payah cerita. Memang sangat-sangat best. Lepas tu tengok design-design dia, ada 10 pieces Nova ni pada keliling tudung. Yang ni ada 1 helai sahaja. Jadi kalau lambat, memang dah habis design ni. Okay. Sangat cantik. Alright, so siapa yang berminat tu cepat-cepat screenshot. Nanti dah habis baru nak, memang tak dapat dah tu. Okay, tak dapat dah nak keluarkan design ni lagi. Alright, screenshot lepas WhatsApp 012-884-9796. Yang seterusnya, Emma ada bawal tabur clover petal. Dia ada 3 petals love ni, boleh tengok kan. Love ni menggunakan crystal AB tau. Ada 1 belah sini, ada 1 belah sini dan ada 1 dekat bucu belakang. Okey, harga dia untuk 1 helai RM225 sahaja. Dan special untuk 12-12 promotion, Balagus boleh dapatkan 1 helai bawal tabur clover petals ni dengan harga RM225. Lepas tu Balagus add on $12 ataupun add on RM50, $225 tambah RM50. Emma tolong kira siap-siap. Jadi RM275. Lepas tu Balagus boleh dapat 2 helai
bawal mini 60.001. Nah, cuba kira tengok berapa dah penjimatan dekat situ. Okey, yang ni RM225 tambah RM50 lagi boleh dapat dua helai bawal mini 60.001. Kalau ni kan dua helai bawal mini 60. Mana nak dapat harga harga RM50, nak dapat harga RM100 pun tak boleh. Tapi special untuk 12-12 promotion ni, okay, Bala Girls pilih sahaja mana-mana design yang berharga RM200 dan ke atas. Sebagai contoh, ambil satu helai bawal tabur clover petals yang berharga RM225 tambah lagi RM50 dapat ni dua helai. Okay, memang sangat penjimatan yang berganda. Lepas tu dapat pula design-design yang special macam ni. Allah, sangat cantik. Perhatikan awning tu, letak je, duduk diam je kat situ, terletak cantik. Dan macam mana cara untuk buat pembelian? Bala Girls hanya perlu screenshot sahaja. Nak clover petals ni, screenshot sekarang. Lepas tu WhatsApp Emma 012-884-9796. Okay, right, so ini ialah bawal Raika yang berharga RM270. Ya Allah, memang sangat seronok untuk apa orang kata tuas-tuas punya special promotion ni. Sebab apa? Sebab grab sahaja. Sebagai contoh kan, grab bawal Raika ni dengan harga RM270, Bala Girls hanya perlu add on lagi $12 bersamaan RM50 untuk dapat dua helai bawal mini 60.001. Kalau hari biasa mana pun, ni kalau nak dapat diskaun tu dengan birthday diskaun sahaja, itu pun kita tolak 10% sahaja kan. Tapi special sangat sebab Emma sayang sangat dekat semua Bala Girls ni. So special untuk 12-12 punya promotion, Bala Girls boleh grab, dapatkan bawal Raika dengan harga RM270 tambah RM50 boleh dapat dua helai bawal mini 60.001. Ini contoh sahaja. Bala Girls boleh pilih mana-mana colour yang Bala Girls suka. Dan taburan untuk bawal Raika ni menggunakan kristal SS16 kristal AB. Dan design dia sangat unik dekat bucu ni. Okay, Bala Girls yang suka colour pink yang macam ni, memang kena cepat-cepat WhatsApp Emma hari ini juga. Sebab promotion ni selama 13 hari sahaja. Okay, kalau berminat boleh screenshot, lepas tu terus WhatsApp 012-884-9796. Kalau pakai ni, colour ni cantik sangat. Okay, dan sekarang ni hari ini mulai 1 Disember sehingga 13 Disember. Ha, Emma ada special nak bagi dekat Bala Girls. Jom grab bawal Huza 9 yang berharga RM408. Ha, tapi bukan Emma nak bagi bawal Huza je, Emma nak bagi lagi. Ha, kejap Emma pakai tudung comel-comel dulu supaya senang untuk Bala Girls screenshot. Okay, kita pakai cantik-cantik dulu, screenshot pun nampak cantik nanti. Okay, so Emma pakai sekarang ni ialah bawal Huza 9 yang berharga RM408 sahaja. Ha, tapi bawal design ni kita pakai jarang-jarang kan. Ha, yang kita pakai setiap hari ialah bawal mini 60.001. Nak tak Emma bagi dua helai bawal mini 60.001 ni? Kalau hari biasa dua helai mesti RM136 kan. Ha, tapi special 1 hingga 13 Disember ni, kalau Bala Girls grab bawal Huza 9, Emma bagi tambah lagi RM50. Emma bagi dua helai bawal mini 60.001. Ha, siapa nak dua helai RM50? Okey, tapi perlu grab bawal Huza 9 yang menggunakan crystal 001, ada crystal jet, ada crystal jet hematite juga. Sangat-sangat cantik. Sekejap Emma nak check tabur guna crystal apa ni sebab cantik ni. Okey, menggunakan taburan, tak nampak. Okey, taburan guna crystal 001. Okey, sangat cantik bawal Huza RM408. Emma ada satu colour je bawal Huza. Ada dua colour, ada lagi satu colour dia gelap sikit. Okey, yang ni colour Poseidon. Alright, so kalau nak close up macam biasa lah WhatsApp Emma, okay? So kejap Emma pakai yang gelap sikit. Tadi pakai yang cerah kan, dia macam tekos-tekos macam tu. Cantik bawah Huza sebab dia macam shadow macam tu. Ha, kan macam ada tak ada. Tapi ada sebenarnya. Kalau belah sini kan yang guna crystal jet ni macam tak nampak. Tapi ada sebenarnya. Emma sukalah kalau design-design yang special
Okay, dan Valagus Grab RM408 ni tambah RM50, jadi RM458. Boleh bawa balik, boleh bawa pulang satu helai bawal Huza Night dengan dua helai bawal Mini 60.00. Lepas tu jimat RM86. Jangan tunggu lama-lama sebab colour yang available untuk bawal Huza Night ni ada dua colour best sahaja. Jadi boleh WhatsApp 012-884-9796. WhatsApp cepat, okey?